Terima kasih kepada penerjun acara majlis serta barisan hakim yang arif lagi bijaksana serta para hadirat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanita adalah anugerah terindah. Begitulah maudhu' syarahan saya pada hari ini. Hadirat sekalian, sebelum saya mengorak lebih langkah ini lebih jauh, izinkan saya mendefinisikan tajuk syarahan saya pada hari ini. Menurut Kamus Dewan, wanita dapat ditarifkan sebagai seorang perempuan yang mulai dewasa dan matang umurnya. Manakala anugerah pula dapat ditafsirkan sebagai pemberian Allah Subhanahu Taala yang begitu besar dan sangat tinggi nilainya. Hadirat sekalian, wanita adalah anugerah daripada Allah. Yang dipilih oleh Allah. Bahkan agama Islam sendiri yang mengangkat darjat wanita itu sendiri. Namun persoalannya, mengapakah wanita dikatakan anugerah terindah? Saya mempunyai dua alasan mengapa wanita adalah anugerah terindah. Yang pertama ialah wanita ialah seorang yang berani. Sumayyah keluarga Yasir telah menjadi bukti bahawa wanita ialah seorang yang berani dan bukannya lemah. Beliau berani dari segi apakah? Beliau berani dan mempertahankan agama Islam yang suci biarpun terpaksa mengorbankan nyawanya. Dikala dia diseksa dan diberi pilihan untuk memilih iman ataupun kekufuran, dia tetap memilih iman sehingga dia dibunuh kejam oleh kaum Quraisy. Siapa sangka wanita yang lembut menghayun buaian, menggoncang dunia, mencipta sejarah kerana menjadi wanita pertama yang syahid dunia demi mempertahankan agama yang suci. Hadirat sekalian, yang kedua ialah wanita ialah seorang yang terbaik. Khadijah radhiyallahu anhu, iaitu isteri kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dapat menjadi contoh terbaik wanita di dunia. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri menyanjung Siti Khadijah dengan berkata-kata, dia adalah wanita terbaik. Dia percaya dan beriman kepadaku di saat orang lain dalam kebimbangan. Dia melahirkan kepadaku putri-putri yang tidak akan kudapatkan daripada isteri-isteri yang lain. Dia menyerahkan harta bendanya kepadaku di saat orang lain mencegah kemurahan daripadaku. Subhanallah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri menyanjung Khadijah radhiyallahu anhu. Maka jelaslah bahawa wanita terbaik dunia itu Khadijah. Hadirat sekalian, kesimpulannya, kenapa kita perlu bersusah payah mencari di sana sini teladan, sedangkan isteri-isteri Nabi dan Sumayyah telah menunjukkan sifat wanita yang hakiki. Khadijah binti Khuwailid, ummul mukminin yang begitu setia dan taat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya Khadijah radhiyallahu anhu adalah anugerah terindah daripada Allah yang diberi Allah dan diciptakan untuk Rasulullah, dan bukan sahaja Rasulullah tetapi untuk kita sendiri, untuk dijadikan teladan dan role model kepada insan yang bergelar wanita. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.